Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera geng-geng YouTube. Okey, aku sebenarnya ada satu WhatsApp group yang dibuat oleh sahabat aku iaitu Sugar Ari dengan menggunakan hashtag aku sendiri semua geng. Aku tertarik hari dengan satu post daripada Temasek Langkah Suka Abang Din kita daripada Seremban. Aku tertarik ni, aku tunjukkan sikit dia punya WhatsApp ni. Yang satu, cara-cara menggunakan hand sanitizer tu, hand wrap. Aku tak tahu lah yang nurse ni cakap. Kau dengar lah nanti nurse ni cakap dengan cara batuk. Cara batuk pun ada cara je babe. So kalau korang nak masuk dalam grup semua geng ni, korang tinggalkan komen kat bawah ni. Nanti aku masukkan dalam semua geng ni punya aku minta admin ni lah masukkan korang dalam grup ni semua geng macam-macam lah info, video-video kita orang semua ada dalam ni, tak ada masalah. So kalau korang nak, korang boleh PM aku dekat Facebook pun tak apa, dekat Mr. M Project punya Facebook page, ataupun korang terus tinggalkan komen nombor telefon korang kat bawah ni. Aku akan masukkan dalam semua geng ni. Kalau ramai kita buat Telegram lah, InsyaAllah. So aku nak menunjukkan cara-cara memakai hand sanitizer ni kat korang. Okay, korang dengar ni ni mana ni. Okay, hai, Assalamualaikum, selamat pagi. Okay, hari ni kita buat tutorial hand rub. Macam mana nak guna 7 step hand rub yang betul Okay, first kita kena picit hand rub dengan secukupnya. Lepas tu ni masuk dalam ni saja. Buat dengan cepat. Buat dengan cepat supaya hand rub tak kering. Ni step 1. Step 2. Lepas tu step 3. 4. 5. 6. Okay, yang tadi yang pusing-pusing bujari tu kita lakukan yang ni. Okay, buat kiri kanan. 6. 7. Siap. Okay, aku ternampak nama dia Hidayah tu. Aku tak tahu daripada ni klinik mana, tapi Kementerian Kesihatan lah dia ni, sebab dia pakai uniform. Lepas tu lambang ada dekat pas dia ada lambang kerajaan. Patut KKM yang bagi kredit kat dia babe. Dia buat video macam ni aja. Kau tak sampai sekarang pun kita tak tahu babe macam mana nak menggunakan hand sanitizer tu. Okay, yang video lagi satu, cara-cara batuk babe. Cara batuk pun aku betul-betul tertarik tu, sebab aku buat video ni. Cara-cara batuk pun ada cara je babe. Kau dengar ni. Kau tengok ni. Aku ulang sekali lagi Okay, yang aku dapat tadi, kalau batuk macam yang macam ni salah. Batuk macam ni. Macam ni aku dapat. Lepas tu gunakan tisu. Lepas tu last sekali suruh pakai mask lah kalau kita tengah batuk-batuk. Tu yang aku faham. So aku harap korang terhibur dengan apa yang nurse-nurse ni. Patut KKM bagi kredit pada diorang ni lah. Memang diorang terbaik lah. Kau tak sampai bila kita tak tahu babe. Kan? Aduh, memang terbaik. Okey, lagi sekali siapa yang nak masuk dalam grup WhatsApp semua geng ni, korang boleh tinggalkan nombor telefon kat bawah ni. Nanti aku suruh admin semua geng ni akan masukkan nombor-nombor korang, ataupun korang pergi terus PM dekat page Mr. M Project dekat Facebook. Okey, sampai sini saja video aku untuk kali ni. Terima kasih banyak. Kita jumpa next video. Assalamualaikum.